Namakan dua orang sahabat Nabi. Simple je soalan dia. Dua orang sahabat Nabi. Saya nak bakar dengan Sayyidina Ali. Alright. Okay. Betul. Okey. Okey, nah. Ini hadiah dia. Adalah tiket masuk Galeri Aura Islam. Kat galeri ni ada atifat Rasulullah, ada atifat para sahabat. Okey, satu lah. Soalan dia, namakan dua orang sahabat Nabi. Sayyidina Abu Bakar Siddiq dan Sayyidina Umar Al-Khattab. Sama je kot. Sama je kot. Sayyidina Hamzah. Sayyidina Hamzah, okey. Osman. Osman bin Affan. Alright. Okay.